Hai teman-teman, kita main lagi yuk. Sekarang kita main apa nih? Oh, gini caranya. Cool. Oh, gini. Seru ya teman-teman. Wonderful. Gini caranya. Awesome. Oh, gini caranya. Ini diapain ya? Oh, gini. Cool. Berhasil. Cool. Cool. Wonderful. Ini diapain nih?
hijab. Good job. Nice. Wonderful. Yeah. Good job. Cool. Incredible. Awesome. Berhasil. Ini diapain ya? Good job. Awas, hati-hati. Berhasil. Awas, hati-hati. Good job. Berhasil. Ini diapain ya? Awesome. Hati-hati. Awesome. Cool. Sampai jumpa lagi ya.